ramai yang persoalkan, boleh ke somebody tu dia buat kerja wiring tapi dia tak ada competent, dia tak ada tauliah, dia tak ada PW, boleh ke? Sangat tebal. Simple je. Ni basic wiring eh. Basic wiring single and three phase. Sangat tebal. Jadi harga RM10. Tonton WhatsApp saya. Nanti buy in kat saya RM10. Saya hantar lah. Saya bagilah ni. E-book. Ni. Okay. Nampak tu macam ni kita ajar. Simple je. Simple macam nak buat. Macam tu. Ramai beli dah. Malam tadi ramai beli. Bertubi-tubi beli. Ni saya skip-skip je lah. Saya skip-skip je. Saya skip-skip je. Three phase pula. Macam tu. Macam tu eh. Macam tu lah. Banyak lah tu. Macam tu. Berapa minit video Farid? 6 minit. Video saya 10 minit tuan-tuan biasanya. Memang 10 minit sebab video. Okey nampak tu. Clear eh. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alhamdulillah bertemu lagi kita tuan-tuan perempuan. Baru 3 hari. Encik Zaki dah berjaya menyiapkan wiring 3 phase dari kosong, dari zero, hanya 3 hari dah boleh buat semua dengan kemas dan cantik. Meh pusing sini. Tunjuk macam mana kemas Encik Zaki buat. Laju. Alright. Nampak tu Encik Zaki. Kemas tak? Tawa, padu. Dengan wire dia, susunan dia nampak tu. Cantik. Bawah tu. Kabel pun tak keluar. Memang lawa lah. Ni main DB eh. Okay, ni sub DB Encik Zaki buat. Baru 3 hari dah pandai buat. DB electric 3 phase pecah kepada single phase. Incoming 3 phase. Dia masuk, dia pecah single phase. Single phase. Alright. Yang ni pula Encik Zaki buat. 3 phase. Masuk 3 phase, keluar 3 phase. Guna satu RCB. Satu main switch 3 phase. Okay. Ni dia Cik Zaki. Baru 3 hari belajar dekat sini. Daripada zero pun. Nampak? Ini hari habis. InsyaAllah ini last day lah. Cik Zaki lah. Macam mana perasaan tu? Bangga tak dengan diri sendiri? Dekat sikit. Alhamdulillah lah dapat ilmu yang mendapat. Jadi daripada saya tak tahu buat ni. Tripage ni. Jadi bila masuk sini alhamdulillah dapat baru nampak gambaran ni lah macam mana. Jadi kita tak takut lah nak pasang tripage sebab ni. Senang ke susah? Senang. Senang kan? Berbaloi tak bayar RM2,100 kat saya? Berbaloi. Berbaloi bayar RM2,100 dari kosong kan? Kosong. Tak tahu apa-apa kan? Tak tahu. InsyaAllah balik dah boleh jadi kontraktor dah. Okey tuan-tuan dan perempuan. Sekejap lagi saya nak test Cik Laki. Cik Laki teruskan. Soalan dia. Berapa minit video tu? 52. Soalan dia, boleh ke kita buat wiring? Apa saya depan? Apa depan? Alright, macam depan. Boleh ke kita buat wiring kalau kita tak ada competent PW? Nak tanya ni. Ramai yang soalan cikgu Mas ni. Ramai yang persoalkan, boleh ke somebody tu dia buat kerja wiring tapi dia tak ada competent, dia tak ada tauliah, dia tak ada PW, boleh ke? Chasman tak boleh eh. Chasman tak boleh buat wiring. Chasman kerja dia substation, overhead cable, underground cable, itu kerja chasman. Chasman tak ada competent buat wiring. Wiring untuk wiring hanya PW saja. Jadi soalan dia, saya tolak banyak kali ni. Yang berlega-lega di fikiran netizen, boleh ke seseorang tu dia tak ada competent, dia tak ada PW, dia tak ada wireman, boleh ke dia buat wiring? Jawapan dia boleh dan tidak salah, asalkan dengan syarat mesti ada competent person menyelia kerja-kerja mereka. Tu jawapan dia. Seseorang yang tak ada competent, tak ada PW, tak ada wireman, mereka boleh membuat kerja pendawaian elektrik dengan syarat mesti ada seliaan. Mesti ada seliaan atau supervision daripada competent person. Bermaksud dia ada kawan. Kawan dia ada PW atau ada wireman, ada competent person. Kawan dia selia dia buat kerja. Itu boleh dan tak salah. Orang tuan-tuan perempuan. Kepada anda semua yang
nak buat projek DIY, projek kecil-kecil, projek yang tidak berasaskan keuntungan, untuk suka-suka, hobi-hobi atau just untuk buat wiring di rumah sendiri sahaja, saya berbesar hati nak bagi sedekah kepada anda semua. Harga buku ni mahal, tapi saya jual RM10 saja, single phase dan three phase. E-book single phase dan three phase saya jual RM10 aja untuk anda belajar buat wiring sendiri di rumah sendiri, bukan untuk perniagaan. Jangan untuk peniaga, ini untuk sendiri-sendiri belajar-belajar DIY, nak jimat kos, tak nak bayar upah wireman yang mahal. Nak buat feel, nak feel buat wiring rumah sendiri, sila beli e-book yang kita buat. Ada kat sini semua, tunjuk. Harga dia RM10 je, sila WhatsApp saya 016-202-1427. Amaran ya, amaran dah ada kat sini, amaran semua ni. Ha. Alright. Tunjuk sikit sajalah, sikit saja. Fokus kat sini Ashraf dan Farid. Ha, ni e-book dia. E-book ni tebal, sangat tebal. Simple je. Ni basic wiring eh. Basic wiring single dan three phase, sangat tebal. Jadi harga RM10, tuan-tuan WhatsApp saya, nanti buy in kat saya RM10, saya hantar lah, saya bagilah ni. E-book. Ah ni. Okey, nampak tu macam ni kita ajar. Simple je. Ah simple macam nak buat. Ah macam tu. Eh ramai beli dah malam tadi, ramai beli, bertubi-tubi beli. Ni saya skip-skip je lah. Saya skip-skip je. Ah saya skip-skip je. Three phase pula. Macam tu. Macam tu eh. Ha, macam tu lah. Banyak lah tu. Ha, macam tu. Berapa minit video Farid? 6. Ha, 6 minit. Video saya 10 minit tuan-tuan biasanya. Memang 10 minit buat video. Okey nampak tu. Clear eh. Ha, okay, tak, banyak lagi lah bawah ni. Tak payah tunjuk lah. Tak payah habis. Okey. Kepada anda netizen, follower, supporter saya. Kalau anda nak belajar buat wiring sendiri, nak wiring rumah sendiri, nak save cost atau nak DIY, boleh beli buku ni. Eh, untuk projek-projek kecil lah, minor-minor projek, minor-minor work, beli buku ni, sila WhatsApp saya 016-202-1427. WhatsApp dekat situ dengan adab dan budi bahasa Tuan Rizal, Encik Rizal, Cikgu Rizal, Bos, Abang, kan? Saya nak beli e-book single phase basic ni dengan harga RM10. Nanti saya akan bagi dia punya link. Tekan link tu, bayar RM10, nanti akan dapat lah. Okey, tak payah WhatsApp lah. Dekat Facebook, dekat atas ni, ada link. Tuan-tuan tekan je link tu, isi borang. Nanti, buat payment. Bila saya approve, tuan-tuan akan dapat terus e-book ni. Saya jual e-book dua. Satu untuk wiring, single phase dan three phase. Single phase dan three phase dalam satu e-book. Dan satu lagi solar. Ramai orang nak belajar buat solar. Nak pasang dekat garaj kereta, nak pasang dekat depan rumah, nak pasang dekat lampu dalam rumah. Nak belajar buat solar kan sebab bil elektrik mahal sangat. Okey, saya jual solar juga. Saya setuju jual solar dengan harga RM25. Jadi, nanti dekat atas tu atau dekat YouTube dekat bawah tu, dia tulis tak? Tuan-tuan tekan link tu. Tekan link untuk e-book dan kalau nak beli solar, tekan link solar bawah dia. Tuan-tuan ikut je dia punya borang tu, isi borang, ikut je arahan dia, buat payment. Nanti insya-Allah saya proof, tuan-tuan akan dapat melalui email eh. Dekat TikTok tak boleh lah. Dekat TikTok tuan-tuan kena WhatsApp saya 016-202-1427. Jadi tuan-tuan kalau nakkan e-book yang murah ni harga RM10 je, sila WhatsApp saya 016-202-1427 atau dekat Facebook dengan YouTube. Facebook tekan link dekat atas atau YouTube tekan link dekat bawah. Alright, terbaik. Terima kasih. Cik Lagi. Bye-bye Cik Lagi. Bye-bye. Alright.